Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala Rasuli Rabbil Alamin Nabiyina wa Habibina wa Qudwatina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi wa man Amma ba'du Muslimin dan muslimat, para pelajar, para jemaah sekalian Alhamdulillah kita dapat meneruskan pengajian kita dalam kitab Riyadus Salihin. Riyadus Salihin. Hari ini kita sudah berada pada hari Jumaat. Satu hari bulan satu. Dua puluh. Dua puluh satu. Dua puluh satu bersamaan dengan tujuh belas. Jumaat al-Ula 1442. Ingat ke tamak dah PKP kerajaan istihar ini PKPP sampai 31 Mac tambah lagi ha, maknanya kena makan kena pakai topi lagi lah kita tu kita tak apa boleh terima ni norma baru tu tapi jangan tutup masjid ha, itu haksah kita minta supaya masjid tidak ditutup kalau dia kata tak tutup boleh maya tiga orang orang panggil tutup dah lah tu. No, maya tiga orang orang nak maya 300 jadi kita kata istilah tu istilah tu tak tutup tiga orang semaya baiklah para jemaah sekalian itu doa kita sambungan perbincangan kita dalam siri ini dalam kuliah kita Riyadhus Salihin bab yang ke-66 bab yang ke-66 bab ustihbabi ziyaratil kuburi lirrijali wa ma yaquluhu zairu bab disunatkan menziarahi kubur bagi kaum lelaki dan doa yang patut diucapkan dibaca oleh orang yang ziarah kubur Imam Nawawi rahimahullahu taala bawa kepada kita bab 66 ni dua perkara suatu galakkan ziarah kubur ni kepada siapa? Kepada orang lelaki. Kemudian adat dianya kita kena bila sampai kubur kita berdoa kepada siapa? Minta doa dengan Allah Azza wa Jalla supaya kita dapat supaya Allah Taala ampunkan dosa orang-orang yang ada dalam kubur. kita kena ingatlah. Kita kena doa supaya siapa dia? Allah Ta'ala beri keampunan Kepada Orang yang berada di dalam kubur Itu dia panggil harapan Dan doa kita semua InsyaAllah Tapi kita jangan buat sebalik lah pula nah. Jangan buat sebalik Ada setengah orang ni Ahlus sunnah Yas'aluna Allah Ta'ala An yarhamal amwat dengan ni kata-kata ni ulama ahlus sunnah wal jamaah min ajar kepada kita minta dengan Allah azza wajalla supaya Allah taala bagi rahmat keampunan maghfirah kepada ahli kubur tapi ada satu kumpulan lain pula yasalunal amwat diminta dengan orang mati supaya dapat rahmat kepada orang hidup kita kata ini terbalik kita kena hati-hati. Kita minta dengan Allah supaya rahmatkan kepada orang yang sudah mati. Bagi minta dengan orang mati supaya rahmat kepada orang yang hidup. Kita kata ini ayat terbalik. Sebelum kita pergi kepada syarah hadis. Hadis kita nombor 581. Terlebih dahulu anak anak jelaskan kepada jemaah tentang bab yang ditulis oleh Imam Nawawi Nawawi kata bab ziyaratil qubur Bab sunat ziarah kubur bagi kaum lelaki. Bagaimana dengan perempuan? Adakah orang perempuan tak boleh ziarah kubur? ini soalan. Orang perempuan boleh ziarah kubur ke tak boleh? Ha jawabnya boleh ziarah kubur. Bukan tidak boleh. Kerana terdapat beberapa hadis Nabi SAW beritahu ala fazuruha gilah ziarah kubur maka ulama kata perkataan itu umum kepada laki-laki dan wanita kemudian sebab ziarah kubur yang kedua fa innaha tuzakkiru bil akhirah kita pergi ziarah kubur ini dia akan mengingatkan kita kepada mati dalam hadis yang hasan sanaknya diriwayat oleh apa ini, Anas hadis ini dikeluarkan oleh Al Hakim bi sanad Hasan Nabi kata fa turiqul qalb pergi ziarah kubur ini melembutkan hati wa tudmiul aina menitiskan air mata wa tuzakir bil akhirah mengingatkan kita kepada akhirat Dalam hadis Abi Sa'id Al Khudri dengan sanad ensa fa innaha ibratun. Pergi ziarah kubur itu memberi pengajaran kepada kita. Itu dua galakkan ziarah kubur secara umum, laki laki dan wanita. Yang ketiga terdapatnya rukhsah, kelonggaran wanita pergi ziarah kubur Sebagaimana hadis yang diroyak oleh Al Hakim wal Baihaqi bi isnadin sahih. Satu hari Sayyidah Aisyah balik daripada kubur. Seorang sahabat nama dia seorang rawi ni kata Abdullah bin Abi Mulaikah dia tanya, "Min aina aqbalti ya umma?" Ibu dari mana? Qala min qabri Abdurrahman bin Abi Bakar. Aku mari ziarah kubur Abdurrahman, abang dia. saya pun tanya dia alisa kan rasulullah bukankah rasulullah sallallahu alaihi wasallam larang orang perempuan ziarah kubur qalat na'am maaf awalnya nabi kita larang ziarah kubur aisyah kata qalat na'am betul summa amara bi ziyaratiha kemudian nabi kata ala fazurha pergilah ziarah maknanya yang ketiga ini menunjukkan bahawa aisyah pergi ziarah kubur karena kalau orang perempuan tak boleh ziarah maknanya aisyah tak akan pergi dah lah yang keempat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ajar kepada Aisyah ketika dia tanya bagaimana kalau aku ziarah kubur apa yang aku nak baca Maka Nabi kata assalamu ala ahli diyar sampai ke akhirnya itu menunjukkan bahawa Nabi tak kata jangan pergi tak tidak ada larangan secara sareh tetapi nah tanda ini tetapi Orang perempuan boleh ziarah kubur dengan dawabit dengan syarat-syaratnya. Syarat yang pertama tanda sini. Yam baghilahunna adam al Iksar. Orang perempuan tidak dibenarkan banyak ziarah kubur. Hari-hari duduk kubur lah. Dia pergi apabila dia teringat kepada mak ayah dia yang sudah mati, suami dia, adik-beradik dia. Dia pergi apabila dia rasa hati dia keras nak pergi hati maka itu hak dia Wasabata an rasulillah sallallahu alaihi wasallam kerana telah terdapat dalam hadis nabi sallallahu alaihi nabi kata la'anallahu zawaratil kubur la'anallahu Allah taala lakna zawarat perempuan-perempuan yang banyak pergi ke kubur maka itu tidak boleh Artinya ay al-muksirat. Al-muksirat maknanya perempuan terbanyak banyak. Maka kita kata wanita syarat yang pertama wanita boleh pergi ziarah kubur sekali-sekala untuk mengambil iktibar wa fiha ibrah dan untuk melepaskan ingatan dia kepada keluarga dia, ayah dia, suami dia, boleh dia pergi ziarah kubur, tidak dilarang. Sebab tapi jangan banyak. Itu syarat yang pertama. Syarat yang kedua, Jangan dia melakukan perkara-perkara yang mungkar Pergi duduk bertempik di kubur, itu tidak boleh Kalau zaman kita hari ini pergi ke kubur dengan tidak menutup aurat, berhias-hias Itu juga tidak dibenarkan Pergi kubur bukan ambil pengajaran, nak pergi selfie-selfie, itu tak payah Maka kita kena ada dawah Orang perempuan ziarah kubur dengan syarat-syarat yang tersebut jadi Alhamdulillah ramai para alim ulama Al-Hafiq Ibn Hajar, Al-Ayni dan lain-lain mengatakan demikian tapi Imamun Nawawi dalam kitab dia ini jelas Ziarah kubur sunak bagi laki-laki sahaja jadi kita perluaskan sikit daripada pandangan ulama lain tapi dengan tawabid lima perkara yang telah saya sebut tadi ataupun beberapa perkara jangan jang, jangan jadi rutin banyak jangan buat benda-benda yang tidak baik pergi bercampur gaul laki-laki ni ni setengah kok. kita dah bincang dalam siri-siri yang lepas wanita tidak digalakkan mengikut jenazah ke kubur kalau pergi buat benda-benda tadi nak pergi juga duduk kat luar tengok jauh-jauh sikit bagi orang laki-laki yang kebumikan jenazah ni dia duduk tonggir sekali situ Allahu Akbar pakai baju berkabung banyak putih dah baju tu nipis pergi buat benda yang tidak harmoni di atas kubur menyebabkan orang, orang kubur bukan nak ingat ke mati hidup ingat ke makcik tu ini wal'iyazubillah baiklah para jemaah sekalian itu penjelasan para alim ulama Anas sendiri waktu di Madinah kalau kita ikut jenazah pagi-pagi lepas subuh ada seorang pakcik ni masya Allah yaumian dia ada dia akan ikut dia tengok kalau ada orang, orang buat benda pelik dia tegur tapi dia ikut dia ambil pahala besar tular dalam video seorang budak Budak ni darjah lima tak silap ni. Orang tengok dia, dia, ikut jenazah. Sudah salat jenazah masjid Nabi, dia ikut ke bakit. Orang tanya, Liz, lima dah tak hati. Kenapa kamu datang? Dia jawab dengan spontan. Budak darjah lima jawab dengan spontan. Dia kata, Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Siapa dia salat jenazah, dia boleh satu kirat. Siapa dia ikut jenazah satu kubur, dia dapat dua kirat. Mana dua bukit-bukit. Jadi aku nak dua, aku salat jenazah, aku ikut ke kubur. Kita kata budak ni lebih cerdik daripada ramai pakcik-pakcik di zaman kita hari ni. Mari solat jenazah, tak ikut kubur. Setengah tu, pakar boleh nasi buku juga, pakar tunggu hot tu je. Lah, kita kata beramal dengan sunnah. Mudah-mudahan sunnah dalam bak jenazah ni dapat di, diperbetulkan, dibiasakan yang betul, dan diperbetulkan mana yang tak betul. InsyaAllah. Baik kita pergi kepada hadis yang pertama dalam bab kita ini hadis 581 An Buraidah radhiyallahu anhu qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur fazuruha Rawahu Muslim Daripada Buraidah dia berkata Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Dahulu aku pernah melarang kamu semua menziari kubur. Mana peringkat awal Islam dulu, Nabi tak benar siapa-siapa pergi ziarah kubur sebab waktu tu orang baru dengan budaya jahiliah. Biasa pok jahiliah ni kalau pergi kubur, tarik rambut, bertempik, duduk meratap. Maka Nabi larang supaya perbuatan itu tidak berlaku di kubur orang Islam. Sehinggalah dimaklumkan, diajar, ditarbiah, setelah mereka faham, Nabi kata fazuruha. Sekarang begilah ziarah kubur. Rawahu Muslim. Dan dalam hadis lain yang telah kita baca tadi beberapa hikmah tadi saya baca yang pertama fa innaha turiqul qalb melembutkan hati. Mata apa dia hati dia keras tak tak dengar kata di kubur. Seorang-seorang waktu malam apa jadi? Ha kenapa pergi limbalah Takut ke hatu Mana ada tu dia tidur dalam kubur kena tu? Kalau dia marah-marah buah atas kubur tak yo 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 atas kubur nak dia nak kau mati Allahuakbar orang mati pula bosan dia mari buat atas kubur aku ni ha oh. jadi kita gi Yang kedua boleh menitiskan air mata bila kita gi kita teringat kepada bagaimanakah keadaan keluarga aku dalam kubur ni kita kena kuarantin dalam rumah dua minggu. Pakar gelap pun menyasar kata orang tak. Nak keluar rumah. Ni dalam kubur yang tak akan keluar. Kalau berkala cukup, Alhamdulillah. Kalau tidak, ha, cari pasar. Maka kita akan menangis. Kalau aku masuk esok, orang buat aku masuk dalam kubur, apa bekalan aku? Boleh menangis kita. Mengenangkan apa nasib kita. Kita menangis Kita balik baikilah. Kalau kita malah ibadat yang kita, yang kita baikilah dan dia mengingatkan kita ke akhirat. Jadi dalam riwayat kata wa fiha ibrah mana di situ ada empat perkara kelebihan ziarah kubur. Tanda tandalah empat perempat hikmah ziarah kubur. Baik. Ini itu di antara hadis yang pertama dalam bahasa tengok. Dia kata dalam riwayat wa fi riwayatin dalam riwayat yang lain, faman arada an yazur al qubur, fal yazur fa inna hatu zakirun al abil akhirah. Kalau kamu, ini dalam terjemahan ini dia tinggal, riwayat riwayat itu tidak ada di terjemahan. Tuan tuan tahu tambah sedikit. Dalam satu riwayat lain, Muslim lagi, siapa dia nak ziarah kubur, Nabi kata fal yazur pergi ziarah. Fa innaha tuzakkiruna bil akhirah. Kerana ziarah kubur itu mengingatkan kita kepada akhirat. Yang pentingnya kalau tuan-tuan boleh tanda empat hikmat ziarah kubur tadi pun alhamdulillah. Insya-Allah kita pergi dengan motivasi kita ingat ke mati insya-Allah. Maka kata di para syarah hadis kata hadis ini menunjukkan ada dalam Islam itu ada Al-Nasih wal-Mansuh Undang-undang itu ada yang dibatalkan Dan ada yang membatalkan Dalam hadis ini Undang-undang yang pertama Boleh ziarah kubur ke tidak? Tak boleh Itu dia panggil Mansuh Siapa yang Nasih Yang memansuhkan dia Ayat hadis yang kedua <tuh> Nabi kata Fazuruha Pergi ziarah Itu dia panggil Nasih Yang membatalkan larangan yang pertama tadi. Nah itu dia panggil dalam Islam ini ada nasih wal mansuh dalam Quran pun ada. Kan? Kalau mau ada 10 orang jangan apa ni 10 orang kafir kita seorang tak boleh lari. Akhir kali tu hakata tanda dua seorang. Nah, itu dia panggil nasih wal mansuh. Wa inna ma tanda tuan-tuan. Boleh nasih mansuh ni di dalam al awamiri wan nawahi dalam suruhan dan larangan saja. Amma fil khabar ada pun yang Nabi kita SAW cerita ataupun dalam Quran cerita tentang cerita-cerita maklumat tentang orang-orang dulu maka itu tidak berlaku nasih wa mansuh kecuali riwayat tak sahih itu cerita lain tak ada riwayat yang adanya nasih mansuh ini dalam mana? di dalam undang-undang hukum hakam Alhamdulillah baik uh, tadi kita sebut apa? kelebihan ziarah kubur melembutkan hati mengingat ke akhirat lembut hati menangis air mata ingat ke mati satu lagi memendekkan cita-cita angan-angan tabah tuqassir al-amal memendekkan angan-angan dah ingat nak mati nak buat kerja apa lagi duk berangin apa benda pelik angan-angan kita ke akhirat barulah kita kemas kan jadi alhamdulillah pergi ziarah kubur untuk membantu orang dalam kubur dengan kita zikir, kita istighfar, kita doakan untuk mereka, itu boleh. Tapi jangan terbalik. Tadi pula. al sunnah ni minta dengan Allah supaya bagi rahmat kepada orang mati. Ahli yang tidak sunnah pula pergi minta dengan orang mati suruh rahmat kau hidup. Kita kata itu ayat terbalik. Kita pergi kepada hadis yang kedua 582. وعن أئشة رضي radhiyallahu anha قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم كلما كان ليلتها من رسول الله صلى الله عليه وسلم يخرج من آخر الليل إلى البقيع كتا دي عائشة بعد ما لم bersama يبرسام النبي صلى الله عليه وسلم oleh karena Nabi ini istri dia ramai maka dia gile lah malam ni rumah ni malam ni rumah ni kan Satu malam kena giliran di rumah Aisyah. Tiba-tiba ha. di akhir malam, Nabi tengok Aisyah dah tidur, dia pun bangun senyap-senyap, keluar, pergi ke perkuburan bakit. Pergi ke bakit. Panjanglah cerita ni. Aisyah sedar. Eh, nak pergi mana tu? Dia ingat Rasulullah nak pergi rumah bini sebelah lagi. Rumah dia dekat-dekat. Dia pun ikut. Rupanya Nabi ke bakit kubur pakai. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi telah beri salam kepada ahli Baqi. Assalamualaikum ahli diyar minal mu'minin wal muslimin wa inna Allah bikum lahiqun. As'alullah lana wa lakumul afiyah. Ini hadis yang ketiga dan hadis yang kedua dulu baca terjemah baca Arab dah. Baik, kita undur balik kepada bacaan tu. Nabi kata Assalamualaikum. Ikut belaka. Nak pelajaran nak ikut baca ni. Assalamualaikum. Dara qaumin mu'minin wa atakum ma tu'adun Ghadan mu'ajjalun wa inna insyaallah bikum lahiqun. Allahumma ghafir li ahli baqi'il gharqat Nah, kita kena tu kalah sini. Kalau kubur kita, kita jangan kata baqi, ni baqi ni kubur Madinah. No? Kita kata tanda itu. Pelajar-pelajar tanda. Allahumma ghafir li ahli li ahli hadhil maqbarah. Tukar. Jadi Nabi kita pergi, Nabi pergi salam. Assalamualaikum daraqaumin mukminin. Semoga keselamatan atas kamu wahai para penghuni kuburan dari kaum mukminin muslimin sama muslimat wa atakum ma tuaduna gadan muajjalun apa dijanjikan oleh Allah kepada kamu semua nasai akan kamu semua dapat esok bila ayu kiamat tunggu dalam kubur dulu jangan jangan gopoh wa inna insyaallah bikum lahiqun dan kami insyaallah akan menyusuli kamu semua macam mana kita tak, tak menangis kita baca kita kata kita nak mati juga nak masuk sini juga nangis ke tidak tapi kalau kita baca tak faham sengih suka Allahumma ghafir ya Allah ampunilah ahli ahli baqi al gharqat penduduk penghuni baqi al gharqat hadis riwayat muslim bagi kita tuan-tuan kena tukar tulis itu Allahumma ghafir li ahli hadhil maqbarah ya Allah ampunilah warga kubur ini. Kita pergi ziarah kubur ni, kubur ni lah. Kubur Sungai Duriat, kubur Pondok. Kubur mana pun kita pergi ahli kubur, kubur Kalau kita kata nak sebut nama boleh. Bagi penduduk itu apa ni, kubur ni. Perkuburan Islam Sungai Duriat ataupun. Tapi kalau senangnya tak usah duduk main. Li ahli hadihil makbara. Ni kubur ni. Jadi. Pergi kubur mana-mana pun -mana, tak payah tukar format nak tukar format ni kalau orang pandai bahasa Arab mudah. Tapi kalau tak apa pandang masyarakat payah kan. Baik. Timbo di sini kenapa Nabi kata insya-Allah. Wa inna insya-Allah. Kami insya-Allah akan menyusuli kamu. Kita ni kalau tak kata insya-Allah pun kita akan mati. Kan? Kenapa Nabi guna istisna kalimah illa. Eh, maaf. Kalimah insya-Allah mana? Kalimah kecuali di sini. Insya-Allah kalau Tuhan nak. Ha, apa dia kata? Yang pertama uh, kau oleh karena Nabi kata hey penduduk kubur orang mukmin kami insya Allah bikum sebagaimana mu mati dalam beriman kami juga nak mati dalam beriman nak masuk kubur dengan iman kami ha, nah, itu maksud dia insyaallah bikum lahiqun bukan sekak nak mati nak mati seperti kamu orang yang beriman telah mati ha, ini jelas itu dia panggil istisna tu kenapa mana kami nak mati sebagaimana kamu mati sebab kita selagi hidup tuan-tuan kita tidak ada jaminan kita boleh mati dalam keadaan beriman belum kerana itu nabi kita ajar sangat-sangat bacaan yang mesti kita kena baca Ya muqallibal qulub ha sabbit qalbi ala dinik wahai tuhan yang membolak-balik hati tetapkan hati aku ini di atas landasan yang kau redai di atas iman di atas islam di atas tauhid kita minta kita mati jadi kita kata aku nak mati nak ikut jejak langkah kamu hey orang mukmin mati beriman sebab apa kita boleh kata sebab mereka sudah mati beriman kita tak tahu kubur mana tapi kita kata orang yang beriman di sini, kubu orang Islam kan? Uh, itu satu. Yang kedua, dia kata bukan syak. Bukan kita ni ragu-ragu aku mati lagu. Tak. Dia panggil nak nisbahkan. Itu bahasa Arab. Insya Allah ni. Dia nisbah kepada kenda Ta Allah Ta'ala. Kami ni dengan kenda Allah akan mati. Maknanya kita ni hatman. Kita akan mati. Sebagaimana kamu juga mati kita kena letaklah di situ pada jumaat ah sekalian barulah kita terasa dekat kita dengan orang mati dekat kita dengan lubang kubur kalau tidak pergi kubur 100 kali sehari pun duk kerah pada situ sebab kita tidak pergi dengan SOP ziarah kubur mengikut syarak apalagi hendak duk gi bergendang di kubur bawa gendang atau kubur kita kata subhanallah kubur bukan tempat pesta kubur tempat kita mengambil ibrah pengajaran untuk membuat persiapan untuk mati. Masya Allah. Baik. Kita pergi kepada riwayat yang ketiga. Wa'an buraidata. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuhum idza kharaju ila al-maqabir an yaqul an yaqul qa'iluhum Daripada Buraidah radhiyallahu anhu dia berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada mereka Apabila mereka keluar menziarahi kubur, Nabi ajar suruh kata apa? Ha ni, kita jumpa bacaan. Kata semua. Assalamualaikum ahlad diyar minal mu'minina wal muslimin. Wa inna insyaallahu bikum lahiqun. As'alullaha lana walakumul afiyah. Kalau pergi main duk baca doa-doa salam-salam kepada orang kubur ni meniti hai mata. Nabi kata apa? Assalamualaikum wahai uh, penduduk kubur dari kalangan orang mukminin dan muslimin. Dua-dua kita bagi. Mukmin, mukminin, muslimin. Dan kami sama juga insya-allah akan menyusul kamu semua tak dalam huraian di situ kata ulama hadis insya-allah menyusul seperti kamu mati dalam keadaan muslim mukmin nah, itu yang kita nak insya-allah kita nak mati dalam keadaan beriman dalam keadaan muslim nah, jangan mati main-main mati katak tak mau mati maksiat tak mau mati kopi lagi tak mau kita nak mati dalam keadaan muslim Allahu akbar Asalullahu lana wa afiyah. Kami memohon keselamatan kepada Allah Taala bagi kami dan juga bagi kamu semua. Ha nah, jadi kita minta Allah Taala selamatkan kita, selamatkan orang dalam kubur daripada fitnah kubur, daripada segala seksa kubur. Allah hadis ini rawahu uh, Muslim. Hadis yang ke seterusnya bacaan lagi. Hadis 584. Ya. Hmm bapa Belum kita pergi hadis Kata di syarah dia Dalam hadis ni Dalam bacaan ni kita Kita jamu antara kita dengan orang mati As'alullahalana <Sessizuk> Walakum Aku minta untuk kita Dan untuk kamu semua Keselamatan, kesejahteraan Afiah Maka di sini tanda tuan-tuan istihbabud du'a lil <Sessizuk> mautah Elok kita berdoa untuk orang mati wa israq dan kita masukkan nama kita sekali dengan mereka. Ha itu dia. Mana ya Allah selamatkan kami dan juga orang dalam kubur. Ya Allah selamatkan mak aku daripada fitnah kubur, selamatkan aku dan dua ibu bapa kita. Kita jangan lupa kita, jangan doa orang saja, kita kena doa kita. Kalau tidak rugi kita. Kita minta orang, kita tak minta untuk kita. Kita kata ini satu kerugian. Kan? Adapun salam kita kena khususkan salam itu kepada darah kaum mukminin. Ya apa ni? Wal muslimin. Ha, takut ada dalam dalam kubur kita ni orang, -orang bukan Islam, capo. Tempat kita ni mungkin tak timbul lah sebab nama dia petanah perkuburan Islam. Tapi zaman Nabi itu ada kubur-kubur bercampur. -kubur kan? Perkuburan itu asal kubur orang Madinah. Ada orang kafir, ada Bukit Islam. Maka dikhususkan salam itu kepada muslimin wal mu'minin. Alhamdulillah. Bacaan yang ke seterusnya wa ani bin Abbas radhiyallahu anhuma qala marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi bil madinati fa aqbala alaihim bi wajhihi fa qala Daripada Ibnu Abbas dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui depan kuburan Madinah. Mana Nabi pergi kubur Madinah? Lalu baginda menghadapkan mukanya. Ha, Nabi kita ni kubur, dia paling muka dia ke arah kubur. Sebab kita nak wis salam. Orang tak wis salam ke punggung belakang. Orang yang mai ikut ni kita kita assalamualaikum. Tak kenal lagi tu. Nah, kita bagi salam tu berhadap muka, kan? Faqala, ha, kata, ikut sekali lagi bacaan. Assalamualaikum ya ahli al-qubur. Ya ghfirullah lana wa lakum. Antum salafuna wa nahnu bil-athar. Apa maksud dia? Semoga keselamatan tercurah kepada kamu semua wahai penghuni kubur. Semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengampuni kami dan kamu semua. Tengok. Kita kena masukkan Masukkan kita sekali dengan dia Mengampulkan kami dan kamu semua Kamu telah mendahului kami Memari dulu sini Dan kami akan menyusul kamu semua Insya Allah aku juga nak mari sini Hadis ini Rawahu Tirmizi Dia kata hadis sun hasan ya, Tapi para ulama penilai hadis Tengok nota di bawah dia kata Hadis ini sanak dia doaif Sanak dia doaif Uh, sebab apa makna hadis tu sahih belaka cuma masalah illa fa aqbala alaihim wajhi hak dia kata nabi kita paling muka tu huk dia kata hadis ni ada riwayat ni ada bermasalah li tafarrudi qabus rawi dia qabus menambahkan riwayat ini wa aqbala alaihim hak lain-lain hak baca tu serupa dengan hak riwayat sahih wallahu alam kita kata tetapi wala macam mana pun eloklah kalau kita pergi ziarah kubur tu kita pali ke kubur sebab itu kata di, di antara adat ziarah kubur yang telah kita belajar, kalau kita ziarah kubur ayah kita siapa, kita kena mari beradap muka. Maknanya kita membelakangi kiblat. Assalamualaikum, beradap muka. Kita. Tapi kalau kalau kita nak doa, elok kita pusing. Kita duduk duduk sana, kita menghadap ke arah kiblat. Nah, pasal dia panggil kiblat doa kita apa ni? Kiblat doa kita Kaabah, bukan menghadap ke batu nisan, kan? Baiklah Alhamdulillah para jemaah sekalian Tamaklah bab kita yang ke-66 Bab sunat Galakkan Anjuran Ziarah kubur Bagi orang lelaki laki Digalakkan sangat-sangat Dan kita juga buat kesimpulan Termasuk wanita juga Diboleh ziarah kubur Tapi jangan menjadi rutin budaya adab banyak ziarah kubur lah itu pun dengan syarat-syarat dia. Dan apakah bacaan yang kita nak baca bila ziarah kubur? Ini dia panggil bacaan yang syar'i yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah. Habis dalam buku-buku kita tengok macam-macam orang buat format. Format ziarah kubur, bagi kubur bagi salam. Patut baca baca ayat tu baca ayat ni. Kita kata setakat yang kita tengok ini riwayat-riwayat yang ada Imam Nawawi tak bawa satu pun riwayat menunjukkan Nabi kita sugi ngaji Quran kubur ke apa cuma para ulama kita buat kajian lain pula maka jadilah khilaf di situ oh boleh sebab gini-gini tapi dari sudut kita nak cari sumber asar sumber asar perbuatan Nabi dalam riwayat-riwayat ini tidak disebut kalau kita kata kalau ada sah dari Imam Nawawi akan sebut kan ya. wallahu alam cuma ada dalam bab lain yang kita bincang dulu tentang perkara lain Dalam hadis yang lain-lain uh, Tentang bacaan Seperti perbuatan para sahabat Suruh baca Quran sekejap dekat dia sebelum lepas dia ke bumi Kita kata ada khilaf di situ Maka yang tak khilafnya Pergi bagi salam, doa kepada orang yang mati Minta dengan Allah Ta'ala keampunan Itu tidak ada khilaf nah, Jadi hak khilaf-khilaf itu yalah. Kita kata kalau ada yang tak khilaf Kenapa nak ambil yang khilaf Itu bahasa kita mudah Tapi kalau orang yang khilaf jangan pula kita nak nak ber, ber berbalah itu kaedah baik kita pergi kepada bab yang seterusnya bab yang ke-67 Babu ukara hati tamanil mauti bisababi dararin nazala bihi wala ba'sihi li khaufil fitnati fid din ha tengok Imam Nawawi ni rahimahullah taala dia bawa bab panjang sikit tapi jelas sebab dia tak hurai dah hadis tu hadis ni tak hurai dah dia bawa hadis kecuali ada lafaz-lafaz yang pelik dia panggil alfaz uh, gariba maka dia akan huraikan di bawah tu itu je syarah dia dah syarah dia nya mu nak faham hadis aku ni mu tengok matan bab yang aku buat itu itu kecer, apa ni kecerdikan imam nawawi kita hok baca ni pun kena cerdik juga lah, baru kita faham insyaallah bab karahati tamanil maut. Bab dimakruhkan makna dilarang mengharapkan bercita-cita nak mati bisa babil dararin nazala bihi dengan sebab adanya kemudaratan yang menimpa. Contohnya kita kata orang ni sakit sangat, sakit. Ya Rabbi matilah kau, tak tahan ni. Itu itu tak boleh. Ataupun terfitnah kita orang duduk dia diam tiba-tiba polis mari cekup dia awak kami telah terima lima repot polis kamu telah buat benda-benda tak baik mencabur apa benda kau oh dia pun ya Rabbi mati malu kau kampung saja sini oh. Lah, La, itu tidak dibenarkan maknanya wala ba'sa bihi li khaufil fitnati fid din tetapi tidak mengapa kita berdoa minta mati jika karena takut terjadi fitnah huru hara dalam agama kita eh macam anak-anak orang perempuan yang ditawan oleh penjahat-penjahat tak kira lah baru ni kita tengok dalam berita di Rohingya di di dibuat oleh puak-puak penjahat Syiah Rafidah di di Syam ataupun buat komunis yang dibuat kepada anak, anak orang Islam apa dia tak buat nah dia ambil budak-budak perempuan ni rogo depan mak ayah ambil bini oh jahat kita kata kalau begini anak-anak orang perempuan ni minta mati tidak salah sebab daripada mereka difitnah dihina sedemikian bahkan di apa ni mungkin disuruh murtad kita kata lah itu itu tidak menjadi masalah tapi kalau kita sakit-sakit gini ya matilah ya rabbi taklir ya. Sikit. doa minta afiat Allah Taala nak angkat darjat kan kita tak nak semua tu tapi kalau diuji kita kena sabar kecuali kita bimbang terfitnah terpelanting kita daripada agama maka ketika itu boleh kita minta mati ha, tengok hadis kata di para ulama Islam ni kenapa nabi kita larang daripada minta mati ha, tanda sikit sebab tengok hadis. Ni jawapan dia ada hadis 585. Hadis nombor 1 dalam bab ini nombor 585. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yatamanna ahadukum al-maut muhsinan fala'allahu yazdad wa imma musian fal'allahu yasta'tib muttafaqun alaih wa hadha lafzul bukhari nah, ini sebab dia tanda tepi tu kenapa kita dilarang daripada minta mati kenapa daripada abu hurairah sabda nabi sallallahu alaihi wasallam janganlah salah seorang di antara kamu semua mengharapkan kematian, mito Me nak mati. Sebab apa? Tuan-tuan kena tanda, sebabnya bila kita mati, tak ada dalam amalan kita. Dalam hadis Nabi kata, "Idza matal insan inqata' amaluhu." Bila memati tak ada lah peluang nak tambah amalan. Nah. Nabi kata di sini, sebab jika dia orang baik, barangkali dia dapat menambahkan kebaikan kalau kita nak baik hari-hari kita boleh tambah satu juzuk Quran alhamdulillah derma setiap hari kita derma 100 ringgit contohnya 50 ringgit berapa ikutlah lima orang orang miskin kita bagi makan maknanya solat lima waktu tak tinggal berjamaah rawatib duha Witir Allah Kam Ada solat jenazah Kita ikut sampai kubur Berapa banyak kita punya uh, Apa ni Pahala yang kita boleh raih setiap hari Allah Kalau, kalau sebaliknya pula ha, Kalau sebaliknya macam mana pula Wa imma musian dan jika sebaliknya dia ni orang tak baik orang jahat fala'allahu yasta'tibu boleh jadi dia dapat berpeluang untuk bertaubat kalau mati lah ni saja mengakallah tapi mungkin jadi dia sebab dia sempat lagi bertaubat beristighfar menyesali dosa-dosa yang lalu kita kata alhamdulillah hari ini muttafaqun alaih wa hadza lafzul bukhari wa fi riwayatil muslimin An Abi Hurairata la yatamanna ahadukum almaut wa la yad'u bihi min qabl an yatihu innahu itha mata inqata 'amaluhi wa innahu la yazidul mu'min 'umruhu illa khayra masyaallah Ha ini sebab tengok terjemahan Janganlah seorang di antara kamu mengharapkan kematian minta nak mati jangan dan jangan pula meminta mati sebelum tiba waktunya. Belum siapa aja tak akan mati kita. Sesungguhnya jika seorang itu mati, maka amalannya akan terputus. Kecuali hak hak hidup tu. Sedekah, anak-anak soleh kan, ilmu. Dan tidaklah umur seorang mukmin bertambah melainkan menjadi kebaikan baginya. Hadis ini dalam Muslim, riwayat Muslim kata dalam hadis lain uh, orang tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah siapakah manusia yang baik Nabi kata apa tanda tuan-tuan Nabi kita kata man tala umruhu wa hasuna amaluh orang yang panjang umur amalan dia baik orang itu orang baik sebab lagi lama lagi lama dia panjang umur lagilah dia punya pahala bertambah kita kata Alhamdulillah tuan-tuan tengok dalam risalah yang saya bagi ni tajuk dia kelebihan zikir empat kalimah kelebihan zikir empat kalimah ni dalam kelebihan yang salah satu daripadanya uh, kelebihan yang keenam. tuan-tuan baca kelebihan yang keenam tentang orang yang panjang umur nak banding dengan orang yang mati awal yang panjang umur ni lebih tinggi darjat nabi kata sebab apa dia sempat lagi berpuasa dia sempat, oh banyak lagi kelebihan jangan mudah-mudah minta mati kecuali kita dibenarkan minta mati dengan sebab ni tengok hadis 586 5 apa 6 wa an anasin radhiyallahu anhu qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yatamanna yan ahadukumul maut li darrin asabahu fa in kana la budda fa'ilan falyaqul Tengok terjemahan Janganlah salah seorang daripada kamu semua berangan-angan minta nak mati kerana musibah menimpa dia tadi kita sebut awal tadi ada musibah mari oh, nak mati tak mau hidup malu kan tak mau susah kalau aku hidup pun menyusahkan orang nak kata apa baik aku mati ya rabbi tak, tak boleh kalau memang hal itu harus dilakukan kalau dia nak minta mati juga nabi sallallahu alaihi bagi tahu ini boleh cara ni boleh ha tengok kata belaka kita minta mati sekali aha kau takut Hai, hey, jangan anak kecil lagi. Kita bukan minta mati sekarang, kita minta mati bila nak mati. Kata, Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khairan li wa tawaffani iza kanatil wafatu khairan li. macam ni boleh. Ya Allah, hidupkanlah aku jika hidup ni menambahkan kebaikan pada aku. Hidup, aku nak hidup lagi. Panjang umur, sehat, boleh beribadat, boleh berkhidmat, bagus. Dan matikanlah aku jika mati itu baik bagiku. Mana kalau mu tahu aku ni kalau hidup sekarang ni baik, lepas ni jadi bertukar jadi tak baik, jadi ahli maksiat, mati sebelum jadi sebelum mari maksiat. Ha, itu itu boleh. Ha, itu dibenarkan sebab apa dibenarkan sebab kita nak minta selamatkan diri kita agama kita daripada terjebak dengan mungkar maksiat dan lebih lagi pada syirik dan sebagainya maka kita boleh minta mati. Kan? Ha jadi ataupun dalam doa yang ada dalam doa wa iza aradta bi'ibadika fitnatan faqbidni ilaika ghaira maftunin. Kita boleh minta Wa iza aratta bi ibadika fitnatan Tengok dia punya hadis ini bacaan Faqbidni ilaika ghaira maftunin Faqbidni ilaika ghair maftunin jadi mana kita minta Allah Taala uh, matikan kita sebelum terjebak dengan dengan apa dengan fitnah nah, itu dikata dibenarkan kita berdoa sedemikian sebab uh, kalau dia kena fitnah tak tahu lagi nak uzbilah mungkin orang ini murtad mungkin banyak benda nah, jadi kita minta Allah Taala ambil nyawa kita sebelum kita terfitnah dalam agama kita nah, itu dibenarkan alhamdulillah jadi para jemaah sekalian uh, kalau setakat suka-suka ni minta mati tak boleh. biar ada sebab yang dibenarkan oleh syarak maka itu boleh. Baik kita bagi kepada hadis yang terakhir dalam bab kita ini. Hadis 587. Wa an Qais ibn Abi Hazim qala. Dakhalna ala Khabbab ibn al-Arat. Na'uduhu. وقد اكتوى سبع كيات فقال: ان اصحابنا الذين سلفوا مضوا، ولم تنقصهم الدنيا، وانا اصبنا ما لا نجد له موضعا الا التراب، ولولا ان النبي صلى الله عليه وسلم نهانا ان ندعو بالموت لدعوت به. ثم أتيناه مره اخرى وهو يبني حائطا له فقال ان المسلم لا يؤجر في كل شيء ينفقه الا في شيء يجعله في هذا التراب متفق عليه وهذا لفظ لواية البخاري مقصوديهن daripada قيس بن ابو حازم dia berkata Aku pernah menjenguk Khabab ibn al-Arat. Khabab ni sahabat. Di antara sahabat yang awal. Ha? Yang awal Islam. Kena seksa dia kuat. Jadi Khabab ni sakit. Sementara saat itu ia sedang berubat dengan tujuh kai. Kay ini mengubati dengan menempelkan besi panas pada bagian tubuh yang sakit. Eh ada ni pasal jenis orang bubat dengan api. Dia ambil besi panas dia letak dekat tempat sakit. Ha itu dia panggil kay. Al kain. Nabi kata dalam hadis kata al akhirul ilaj al Ubat terakhir dah guna besi panas ni. Sebab dalam hadis 70 masuk ibu masuk syurga tu la yarquna wala yastarquna ada riwayat kata wala yaktaun dia tak mai bubak dengan api ni ha kita hari ni ada kata tak ada bubak dengan api ada banyak Nah kita dok tengok uh, apa ni sistem perubatan tu ana cerita dari dulu sekali waktu ana lagi kecina tu kaki kita bengkok bengkok kaki diobat dengan api pak kita ni pun ada ni kita pergi dia suduh dengan api ni, macam terapi tu, kan main api letak panah-panah. Ha, wallahu alam macam mana ada itu hak ni masuk dalam hadis api ni tidak. Wallah yang penting khabar ni pernah berubah tujuh kali dah, kena kai. Kena apa ni buat dengan besi besi panah. Lalu dia berkata, khabar kata Sesungguhnya para sahabat kami yang telah mendahului kami Mereka telah pergi sementara mereka tidak mendapatkan bahagian sedikit pun dari kehadapan dunia Allahu akbar eh hey, khabbab ni sahabat yang masuk Islam awal dialah pergi jumpa Nabi SAW alaihi wasallam dekat Kaabah ya Rasulullah ala ta, ala tasansir lana ala tad'u Allah halana lah. ya Rasulullah minta Allah taala selamat berat kita ni kena tak tapak Abu Jahar kena macam-macam dah ni kan nabi kita marah nabi kata mu ni Gaupoh nak cepat orang zaman dulu kena gaji atas kepala ha oh, macam-macam cerita. Maka khabar ni sedih dia kata. Hmm. Berapa ramai sahabat-sahabat kita seperjuangan. Mereka kena seksa kena azab, kena rampah harta benda sampai ke Madinah tak ada rasa kemenangan. Kan ramai sahabat juga ada yang mati dalam peperangan Badar, ada yang mati dalam peperangan Uhud, Mus'ab bin Umair Anak, orang pembesar Mekah tak dapat merasai kesenangan dalam Islam mati nak ke bumi jasad dia tak cukup kain kafan tudung kepala nampak kaki kaki dia ditutup dengan rumput radhiyallahu anhu jadi khabar kata hmm, ramai di kalangan sahabat-sahabat aku tak dapat rasa kemenangan mereka mati awal apa apa dia kata wa ana asabna sesungguhnya Sedangkan aku telah memperoleh harta benda yang melimpah Sehingga tidak dapat menjumpai lagi tempat untuk membelanjakannya Kecuali sepetok tanah ni Dia kata aku tak dalam tanah ni Ada ulama kata e, Wah ni ada, tanah ni Mananya Banyak doa Haa gitulah. Allahu Akbar La najidulaha maut illa turab dalam gharib hadiah kata Jama'na malan za'idan anil Haja. Kami ini banyak sangat harta Tak tahu nak tak mana Habis Mungkin tak mana Nudfinuhu fi Kami gali lubang siapa dalam takut kena curi Mana banyak harta tu Zaman tu Zaman kita ni sipai dalam bank lah Giduk siapa dalam, dalam tanah tu Buat apa kan Apa dia kata Allahu Akbar Hmm sekiranya ha, ni. dalam hadis ni dalam bak ni sekiranya Nabi SAW tidak melarang kami untuk mengharapkan kematian minta mati nasai aku akan mengharapkan aku akan minta mati awal lagi tak mau fitnah-fitnah dunia ni. tapi Nabi larang aku sabar kemudian pada kesempatan lain Qais bin Hazi' Ini pergi pula ziarah khabab kami menemuinya lagi sementara dirinya sedang membina rumahnya Sehat molek dah dia. Dia buat rumah. Lalu dia berkata, Seseorang akan diberikan balasan dalam semua yang dia belanjakan, Selain yang dia belanjakan untuk sepetak tanah ini. Masya Allah. Tabarakallah. Jadi hak lain itu boleh pahala belakang. Kita lihat hak musipan ini. Tak boleh pahala. Hey, Itu dia kata. al infaq fit turabi wal la ajrafihi. Mana kalau kita duduk besar rumah. Kah, duduk musipan ke bagai barang baga dalam tanah ni, tak boleh lepas halau apa yang kita Sebab di luar kehajar kemampuan. Patutnya keperluan. Lebih pada perlu itu sedekah. Itu baru boleh pahala. Maka hadis ini menunjukkan bahawa uh, khabab beritahu kepada kita, Nabi kita SAW tidak membenarkan minta mati. Dia katakan, lah, aku boleh minta mati, aku minta awal lagi mati. Sekali dengan sahabat-sahabat besar. Hamzah mati syahid di Uhud. Mus'ab mati syahid di Uhud apalagi sahabat-sahabatnya ramai yang hebat-hebat mati awal lagi tapi aku duduk main kupah harta sini Allahu akbar itu dia panggil dia muhasabah diri dia tak salah harta dia boleh tu harta halal cuma dalam masalah ikhtiwak masalah berubah dengan api ni itu dia bigharifah panjang oleh para ulama dalam bab at-tawakkul dalam bab tawakal kepada Allah azza wajalla jadi kita tak bahabak ni kita bahabak tak boleh minta mati alhamdulillah tamaklah kita bab yang ke-67 insyaallah kita sudah pergi ziarah kubur kita juga telah uh, bersabar tak mau tak minta minta mati sebab kita kata kalau mati kita rugi tak ada tambah kat niat tak ada tambah pahala insyaallah dalam bab yang akan datang babul wara'i wa tarkis syubhat kalau mu tahu mu nak hidup untuk selamat masa depan kita kena bersifat wara dan meninggalkan perkara-perkara yang subahat yang meragukan zaman kita hari ini kalau ada subahat apapun hmm, cari lagi korek lagi korek lagi supaya subahat itu dijawab walaupun subahat itu sebenarnya ada dalam kepala kita insyaallah kita sama dalam siri yang akan datang subhanakallahumma wabihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته